Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengizinkan kita dan memberi kita kesempatan untuk berada di dalam bulan ini, bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan kemuliaan, bulan yang mana diangkat sebutannya oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, bulan yang dicintai dan dikasihi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mana mulianya bulan ini apabila masuk Ramadan dibelenggu syaitan-syaitan dan dibuka pintu syurga dan ditutup pintu neraka. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam hadis sahih, apabila masuk Ramadan dibukakan pintu-pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka dan dibelenggu syaitan-syaitan. Maka bulan Ramadan ini kita tahu sangat-sangat mulia, sangat besar fadilahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara fadilahnya juga diturunkan di dalamnya Al-Quran, dan di dalamnya juga diwajibkan, difardukan puasa selama sebulan ke atas semua umat muslimin secara seluruhnya. Yang mana puasa ini adalah satu amal ibadah yang besar di sisi Allah. Kerana kita tahu setiap amalan seperti solat, haji, umrah, sedekah dan selainnya, kita tahu bahawasanya amalan ini sudah sedia maklum akan ganjarannya. Tetapi berbeza dengan puasa, bahawasanya puasa ini khusus daripada Allah, ganjaran terus kepada hamba-hambanya, rahsia. Kita tidak tahu seberapa besar ganjarannya itu. Maka dengan ini kita mengetahui bahawasanya bulan Ramadan dan puasa ini sangat mulia di sisi Allah dan Rasulullah SAW. Dan suka juga untuk saya sebut, kata ulama, semua orang melalui dan merasai bulan Ramadan. Akan tetapi apakah hasil dan apakah yang didapati oleh setiap insan itu sama? Kata Al-Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin, tingkatan dan golongan orang yang berpuasa di bulan Ramadan ini ada 3 tingkatan. Yang pertamanya awam, yang keduanya khawas, yang ketiganya khawasul khawas. Adapun yang pertama awam, kata Imam Ghazali, mereka adalah orang yang menahan diri daripada makan, daripada minum dan daripada syahwat yang boleh membatalkan puasa. Ini adalah puasa awam secara umumnya. Semua orang berpuasa sebegini. Dan yang keduanya adalah Imam Ghazali mengatakan puasa khawas. Mereka orang khawas. Siapa itu? Kata Imam Ghazali, mereka adalah orang yang menahan diri daripada makan, minum dan perkara syahwat yang membatalkan puasa, dan menahan diri dan mereka menahan diri mereka, pendengaran, penglihatan dan percakapan, juga pergerakan kaki dan tangan daripada melakukan dosa-dosa di bulan Ramadan. Ini adalah khawas. Mereka adalah golongan orang-orang salihin. Dan yang ketiganya, mereka adalah golongan khawasul khawas, orang khusus yang mengkhususkan puasa mereka. Siapa? Mereka adalah orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan, menahan makan, minum, syahwat, dan yang perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa, dan menahan pendengaran, penglihatan, percakapan, pergerakan kaki dan tangan mereka daripada perkara-perkara dosa, dan ditambah mereka menahan hati dan sanubari mereka daripada lintasan-lintasan yang tidak diredai dan disukai Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka ini adalah golongan yang tertinggi disebutkan oleh Al-Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, daripada 3 golongan orang yang berpuasa. Jadi akhir sekali, haruslah kita muhasabah diri kita, dari golongan manakah kita berada, adakah golongan pertama, kedua atau ketiga. Dengan ini kita berdoa Allah Subhanahu wa taala memberkati, menjadikan Ramadan ini Ramadan yang paling berkat ke atas kita dan ke atas umat Islam. Dan kita berdoa Allah menjadikan kita daripada orang yang berpuasa iman wa ihtisaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.